Dua lagi mangsa serangan pengganas di Masjid Christchurch, New Zealand pada Jumaat lalu selamat dikebumikan awal bagi tadi. Syed Ahmad Milani, 14 tahun dan Tariq Rashid Umar, 24 tahun dikebumikan di tanah perkuburan Memorial Park berhampiran Masjid Linwood. Syed adalah seorang pelajar di Kashmir High School di Christchurch, sementara Tariq merupakan seorang bekas pelajar sekolah sama. Ketika serangan berlaku Jumaat lalu, ibu Syed Nuraini juga berada di masjid tersebut tetapi sempat melarikan diri. Majlis pengkebumian awal pagi tadi diadakan selepas 6 mangsa selamat dikebumikan semalam di tanah perkuburan yang sama.